Salam sejahtera kepada semua pelajar Pusat Jaya Pinta. Terima kasih kerana bersama dengan Cikgu Tirun untuk subjek sejarah. Okey, baiklah pelajar-pelajar, hari ini kita akan lihat kepada bab 3, iaitu Raja Berperlembagaan serta Demokrasi Berparlimen. Jadi untuk bab subtopik yang pertama, 3.1, kita ada 5 komponen yang utama. Yang pertama adalah Pemerintahan Beraja Kesultanan Melayu Melaka sebelum Perang Dunia, semasa pendudukan Jepun, selepas Perang Dunia dan akhirnya kita dapat merdeka dan masa itu kita wujudkan satu pentadbiran baru yang menggunakan dua konsep iaitu Raja Berperlembagaan dan konsep demokrasi berparlimen. So, mari kita lihat bahagian pertama. Jadi, senang sahaja pelajar. Pada awal-awal, Kesultanan Melayu Melaka, you ingat satu sahaja iaitu Raja Berkuasa Mutlak. So, bermaksud raja boleh melakukan apa jua dalam pentadbiran perundangan serta kehakiman. Jadi, mereka menggunakan dua undang-undang utama iaitu Hukum Kanun Melaka dan Undang-Undang Laut Melaka. Yang ini sangat penting pelajar. So, pastikan anda betul-betul hafal ataupun faham dua undang-undang yang terdapat iaitu Hukum Kanun Melaka serta Undang-Undang Laut Melaka. Dan perkara ini menjadi ikutan, okey, menjadi ikutan oleh negeri-negeri yang lain, iaitu, pengharum, mereka mewarisi tradisi dan adat istiadat sejak Kesultanan Melayu Melaka oleh Kesultanan Melayu. Cikgu, saya kurang faham. Bermaksud, apa yang berlaku di Melaka, semua raja-raja ataupun sultan lihat, oh, Melaka is good. Jadi, saya pun nak buat benda yang sama dalam negeri saya. So, benda itu menjadi ikutan oleh negeri-negeri Melayu yang lain seperti Perak, Selangor, Negeri Sembilan. Okey. So, lagi satu, dalam masa ini juga raja dianggap sebagai sumber undang-undang serta ketua kerajaan dan ketua agama. Yang ini berlaku dalam zaman Kesultanan Melayu Melaka. Seterusnya para pelajar, sebelum Perang Dunia Kedua, jadi kita semua faham dan kita semua tahu di mana tanah Melayu dikuasai ataupun dijajah oleh pihak berkuasa yang dikenali sebagai British. Jadi British buat apa? Dia pecahkan pentadbiran kepada 3 negeri-negeri Melayu bersekutu, negeri-negeri Melayu tidak bersekutu serta negeri-negeri Selat. Jadi untuk negeri-negeri Melayu bersekutu, resident berkuasa. Untuk tidak bersekutu, penasihat British. Merekalah yang mengambil alih pentadbiran. Jadi, manakala untuk negeri yang lain seperti Johor dengan kerajaan, mereka comes up dengan own rules and regulation yang dikenali sebagai Undang-Undang Tubuh Kerajaan Johor serta Undang-Undang Diri bagi Kerajaan Terengganu. Dan seterusnya, kita akan lihat kepada apa yang berlaku semasa pendudukan Jepun. Jadi, semasa pendudukan Jepun, raja memang berkuasa. Tapi, raja berkuasa dalam dua perkara. Satu, agama Islam serta adat istiadat orang Melayu. Jadi, bahagian ini mendapat pengiktirafan melalui satu persidangan yang berlaku di antara raja-raja tanah Melayu dan Sumatera di bawah pengawasan Gubernur Jepun. Okey? Dan seterusnya, selepas Perang Dunia Kedua. Jadi, apa yang berlaku selepas Perang Dunia Kedua? Jadi, Melayu Union diperkenalkan. Jadi, apa yang berlaku, cikgu, dalam Melayu Union? Okey, pelajar, kalau masih ingat, British ada. Selepas British, Jepun ambil alih. Selepas Jepun mengambil alih semula pentadbiran. Jadi, masa inilah British memperkenalkan Melayu Union. Tapi, apa yang berlaku dalam Melayu Union? Apabila mereka memperkenalkan Melayu Union, kuasa raja-raja pembesar kita semua dah hilang. Jadi, kita rasa tergugat. So, itu yang berlaku dekat sini. Jadi, raja kehilangan kuasa dalam pentadbiran, iaitu Governor British lah yang berkuasa dalam pentadbiran. Jadi, masyarakat semua tak suka Melayu Union. Jadi, berlakunya penentangan. Jadi, apabila menentang Melayu Union digantikan dengan Persekutuan Tanah Melayu. Jadi, akhirnya kita dapat wujudkan satu persekutuan yang baru yang melalui Perjanjian Persekutuan Tanah Melayu dan Undang-Undang Tubuh telah digubal. So, yang ini berlaku selepas Perang Dunia Kedua. Dan akhirnya, apa yang berlaku adalah satu konsep baru yang telah diperkenalkan
Oke? Yaitu dikenali sebagai raja berperlembagaan dan demokrasi. Yang ini kita capai bila? Apabila kita dapat kemerdekaan pada tahun 1957. Dan pemerintahan kita berasaskan perlembagaan persekutuan. Bermaksud apa yang dimaksudkan dekat sini adalah para pelajar. Semasa Kesultanan Melayu Melaka, mereka menggunakan dua undang-undang. Hukum Kanun Melaka dan Undang-Undang Laut Melaka. Sekarang kita dah bentuk pentadbiran sendiri. Jadi kita menggunakan perlembagaan persekutuan. Boleh faham? Jadi mengikut perlembagaan persekutuan yang di Pertuan Agong menjadi ketua utama negara. Tetapi kuasa yang di Pertuan Agong juga dia termaktub dalam perlembagaan. Sebab itu kita kata raja berperlembagaan. Bermaksud raja pun terikat dengan undang-undang. Dia berbeza dengan zaman Kesultanan Melayu Melaka. Apabila tadi kita lihat raja dalam Kesultanan Melayu Melaka, mereka berkuasa mutlak. Jadi mengikut pentadbiran kita, raja memang berkuasa. Tapi kuasa raja termaktub dalam perlembagaan. Dan akhirnya demokrasi bermaksud raja pemerintah menjadi pemerintah tertinggi manakala rakyat memilih wakil melalui proses pilihan raya. So setakat ini boleh faham para pelajar? Jadi inilah untuk subtopik yang pertama iaitu 3.1. Dalam video seterusnya cikgu akan bincangkan tentang subtopik yang seterusnya iaitu 3.2. So oleh itu sekian, terima kasih para pelajar.